Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar? Diharap murid-murid semua di dalam keadaan yang sihat. Cuba anda lihat video atau gambar yang dipaparkan tadi. Apakah yang dapat anda lihat? Apa yang anda lihat tadi ada pada tubuh badan kita, iaitu kepala, mata, telinga, mulut, hidung, tangan, kaki, jari, lutut, siku. Adakah anda semua mengenali bahagian tubuh badan anda? Marilah kita belajar lebih lanjut. Sekarang mari kita cantumkan kembali bahagian-bahagian patung ke tempat yang betul. Adakah tangan ini disambungkan di sini? Kaki. Jika tangan kita berada di bawah, bagaimana agaknya kita hendak menggaru telinga kita? Kita hendaklah bersyukur kerana Tuhan telah meletakkan kedudukan anggota badan kita di tempat yang betul. Sekarang mari kita lihat bahagian anggota badan yang lain. Ini mulut. Ini mata. Ini hidung. Ini telinga. Di manakah terletaknya mata? Bagus, mata kita terletak di hadapan. Supaya senang untuk kita melihat benda di hadapan kita. Sekarang, cuba anda sebutkan apakah bahagian tubuh badan yang ditunjukkan. Jawapan, lutut. Bagus. Di manakah pula kedudukan siku kita? Nampaknya anda semua pandai mengenal bahagian tubuh badan. Tahniah. Bagaimana jari di eja? J-A-R-I. Anda semua mestilah mengikut cara menulis seperti yang ditunjukkan. Bagus. Sekarang mari kita mengeja mata pula. M-A-T-A. Mari kita tulis perkataan mata mengikut langkah-langkah yang ditunjukkan. Tahniah, anda semua semakin mahir. Sekarang kita cuba eja bahagian tubuh badan yang lain, iaitu telinga. T E
linga. Bagaimana mulut teenager? Bagus. Sekarang mari kita mengeja hidung pula. Bagaimana hidung teenager? Bagus. Sekarang mari kita mengeja tangan pula. Bagaimana tangan teenager? Bagus. Sekarang mari kita mengeja kaki pula. Bagus. Sekarang mari kita mengeja kepala pula. Bagaimana kepala teenager? Bagus. Sekarang mari kita mengeja lutut pula. Bagaimana lutut teenager? Bagus. Sekarang mari kita mengeja siku pula. Bagaimana siku teenager? Sekarang saya percaya semua pelajar telah mengetahui anggota badan kita. Mari kita labelkan satu persatu bahagian tubuh badan kita. Kita mulakan dengan kepala. Apa yang ada pada kepala? Jawapan: mata, hidung, mulut, telinga. Yang ini pula ialah tangan. Di hujungnya ialah jari. Di tengahnya terdapatnya siku. Kemudian ini pula kaki dan lutut terletak di sini. Kalau rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira beginilah caranya. Kalau rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira petik jari. Kalau rasa gembira petik jari. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, petik jari. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, hentak kaki. Baiklah, murid-murid. Sehingga kita bertemu kembali. Selamat belajar.